Selamat pagi murid-murid. Kita ke sesi pembelajaran kita pada pagi ini ya. Murid-murid keluarkan buku kota bahasa buku bacaan 3 ya. Kita pergi ke muka surat 23 ya. 23. Tandakan pada ayat yang betul berpandukan gambar ya. Tandakan betul pada ayat yang betul berpandukan gambar. Lagi ya, tandakan betul pada ayat yang betul berpandukan gambar. Yang ini apa? Gambar rajah seorang budak yang bernama Reno. Ya, dia sedang mengutip kulit siput. Ya, kita baca ya. Reno sedang berenang. Reno sedang mengutip kulit siput. Ya, ini seorang budak bernama Reno ya. Dia pergi ke pantai mengutip siput ya. Reno sedang berenang. Reno sedang mengutip kulit siput. Yang mana satu jawapan yang betul murid-murid? Yang pertama atau yang kedua? Ya, yang kedua yang betul ya. Reno sedang mengutip kulit siput ya. Kita tandakan di sini betul ya. Yang kedua, seorang ibu dia sedang membawa apa? Tuala atau tikar? Ya, tikar. Pandai murid-murid ya. Ibu membawa tikar ke pantai. Ibu membawa tikar ke pantai. Ibu membawa tuala ke pantai. Yang mana satu jawapan yang betul murid-murid? Ya, ibu membawa tikar ke pantai. Ibu membawa tikar ke pantai. Ya, kita tandakan ya. Tandakan betul ya. Yang ketiga, menunjukkan seorang ibu yang bernama Wani ya. Dia sedang membuat apa murid-murid? Ya, dia sedang melihat pemandangan dan dia sedang melukis pemandangan tersebut ya. Puan Wani sedang mengambil gambar. Puan Wani sedang melukis gambar. Yang mana satu betul murid-murid? Yang ini ialah seorang ibu yang bernama Puan Wani ya. Dia melihat pemandangan, lepas itu dia melukis gambar tersebut. Puan Wani sedang mengambil gambar. Puan Wani sedang melukis gambar. Yang mana satu betul murid-murid? Ya, Puan Wani sedang melukis gambar. Ya, yang ini kita tandakan ya. Yang terakhir murid-murid. Dua orang budak lelaki sedang bermain layang-layang ya, bermain layang-layang di tepi pantai. Mereka sedang bermain layang-layang. Mereka sedang bermain layang-layang. Mereka sedang bermain bola. Yang mana satu betul murid-murid? Ya, mereka sedang bermain layang-layang ya. Kita tandakan betul di sini ya. Sekarang murid-murid pergi ke ambil buku aktiviti 3 ya. Buku aktiviti 3 muka surat 23 ya. Muka surat 23 ya. Kita baca petikan di bawah. Lihat benda dalam kumpulan A. Yang ini ialah kumpulan A. Dan B. Yang ini ialah kumpulan B ya. Warnakan benda dalam kumpulan B yang tidak ada dalam kumpulan A. Mana satu benda yang tidak ada dalam kumpulan? Warnakan benda dalam kumpulan B yang tidak ada dalam kumpulan A. Yang mana satu benda yang tidak ada dalam kumpulan A? Ya, pelampung. Kita warnakan pelampung. Ya, kita warnakan pelampung. Ya, kita warnakan pelampung. Dan apa lagi murid-murid? Kita mesti warnakan apa lagi? Ya, betul. Kita warnakan tuala ya. Dan yang terakhir kita warnakan apa? Kita tengok. Yang ini kulit siput ada sama ya. Yang ini baldi ada di sini baldi. Yang ini ialah tikar ya. Ada tikar di sini. Ada tak? Istana pasir di sini ada tak? Tak ada juga ya. Kita warnakan
istana pasir ya. Kita warnakan istana pasir juga ya. Ya, ini ialah istana pasir. Dan apa lagi yang tak ada? Ya, semua sudah ada kan? Kita padankan perkataan, kemudian padankan benda yang diwarnakan dengan perkataan yang betul. Kita warnakan benda yang tidak ada di kumpulan B, benda yang tak ada di kumpulan A, maaf ya. Dan kita padankan kepada benda yang diwarnakan dengan perkataan ya. Yang ini ialah istana pasir ya. Yang ini ialah tuala ya, ini tuala. Dan yang ini ialah pelampung ya. Yang ini ialah tuala, baldi, istana pasir, tikar, pelampung, kulit siput. Kulit siput ada di bahagian A ya. Baldi ada di bahagian B, sama. Tikar ada juga di bahagian A dan B. Baldi ada di bahagian A dan di bahagian B ya. Kulit siput ada di bahagian A dan di bahagian B ya. Kemudian kita padankan benda yang diwarnakan dengan perkataan yang betul. Yang ini ialah pelampung, kita lukiskan ya. Yang ini ialah tuala, kita lukiskan dan pergi ke tuala. Yang ini ialah istana pasir, kita gariskan ke istana pasir. Istana pasir ya. Ya, sampai di sini saja pembelajaran kita pada pagi ini. Murid-murid, kita berjumpa lagi pada hari esok pada waktu yang sama ya. Terima kasih murid-murid.